This week on Life at Thinker. Ya, dia dalam mengaku dia reply story X je kan Syafa hari tu. Okay. Saya semua orang tahu. Dia busuk. Itu dah tak jadi sondo kan punya tu. Dia jadi swap. Kalau aku adalah penyondol, aku takkan menyondol. Tapi bos penyondol. Aku takkan menyondol. Aku selalu mangsa disondol. Wah. Siapa sondol bos tu? Contoh. Mana boleh cakap. Nanti jadi Alif Aziz kan. Kau akan sondol siapa? Aku tak ada jawapan untuk ni sebab soalan sondol tu. Tanya dia. Tak. Kau jawab dulu. Tak ada. Biar aku rephrase. Ha? Ni situasi dia yang kau terpaksa sondol. Kat Tinker ni siapa yang kau akan sondol? Jawab. Memang tak ada. Terpaksa sondol. Dia antara hidup dengan mati. Kat Tinker. Aril. Kau nak sondol aku tak ada siapa-siapa. Dah. Terpaksa. Tak, maksudnya kau nak sondol dengan kau siapa? Kau faham tak konsep menyondol ni? Kau nak sondol orang single apa bendanya? Kalau single tak adalah sondol. Cepat. Jawapan dia Aril juga. Tak boleh. Aril dah ada saman. Tak ada. Tak ada. Damia, cepat. Damia dia nak sondol lagi enggak? Sondol lah. Okay, tak apa, dia dah jawab. Okay, kena nak sondol lagi Ramia, you. You tak ada choice ni. Memang you terpaksa sondol. Tak berani jawab lah. Sebut je. Dia dah sebut lelaki Damia. Jawapan siapa yang selamat ni? Dani. Dia nak cari jawapan selamat sebab tahu cakap tak boleh. Tak boleh selamat pun. Nanti bidi-bidi dia orang semua akan stop kita orang. Okeylah. Okeylah. Ada yang kata. Weh, takutlah. Tak, sekarang ni bini lelaki Damia adalah Damia. Damia kat sini. Tak ada dia nak stop kau. Mana tak boleh sondol. Tak ada, tak ada. Kita yang empat kau nak dia semua kita tak masuk kan. Kejap, penyondol ni untuk perempuannya. Kalau lelaki bukan penyondol. Boleh. I kena pilih daripada Tinker ni lelaki. Yeah. Bukan macam contohnya anak sondol lelaki siapa ke. Boleh. Macam dia nak sondol lelaki Damia. Bukanlah. Bos putar ayah aku, bab. Ali. Oh, dia nak sondol Ali. Cause you want to spend your raya. Siapa yang selamat? Tolong bagi jawapan aku. Dah. Wah, Ali kat sini. Apa? Tak boleh. Dia dah sebut Ali. Jawapan pertama adalah jawapan Ali. Jawapan pertama Ali sebenarnya apa? Tak ada. Okay, kau terpaksa sondol. Lagi kau perempuan. Bodohnya. Kau ni sama. Ikut selera kau. Tak ada yang menarik kat sini. Pilih. Aku tak peduli. Terpaksa. Kalau ikutkan I menanak, terpaksa. Bukan, aku tak takut. Aku yang pada aku macam sekali. Kalau aku nak sondol siapa, maksudnya aku nak lelaki dia lah kan? Dia bodoh. Kau nak sondol siapa lah. Maksudnya kau sondol siapa lah, Bahlul. So aku sondol lelaki dia sebab aku nak siapa, betul? Tak, okey, sekejap. Hajar? Kau sondol band lah. Haa. Damia. Sondol Sabrina. Sondol air tadi, sana dia. Dah dendam. Dia mana dendam. Itu dah tak jadi sondol kan punya tu. Dia jadi swap. Boleh je. Okey. Better lah daripada sondol. Kita win-win. Benda. Okay, what's your hidden talent? Hidden talent? Wait, you have to answer it in English. Because it's International English Language Day. International English. You? Nothing to hide. Everything is my talent. That a gift. Everyone knows. What? That a gift. Something now. It's between us. Apa ya? Us? I can't show to you. I can't tell you. It's hidden. It's like apa ni? It's hidden, ha? It's like apa ni? Bukit Cedang, lagi 9. My hidden talent. I can. Busuk. I can what I also don't know lah. Semua hidden talent ni semua tak friendly, TV friendly. True. Betul lah. All my hidden talent. Oh, I can talk. Make sure it stays hidden. Now I know. What is my hidden talent? I can massage. I can be a masseuse. Everyone? Need massage from me? No, need thanks. Massage? No thanks. Yeah? No? No look at my little finger. I want? Yeah. It's okay. Just forget it. You? Hey, I'm
moderator. Kenapa? Kita tanya you, habiskan you terus. This one RM95, yes, right? Wow. This one RM95, wow, right? Wow. Okay. Tu pun cakap English. You say I have to talk in English. Okay, we talk in English then. My talent is that. What you jealous? I not jealous. You talk like Penang English. I Penang right, ma? Can I talk now? Can I talk now? No, you cannot talk. Oh, cannot then. You always talk. You are talkative. I don't know if anyone knows, but I can play the guitar. What? I can play the guitar. Play guitar. Play guitar. Play guitar. You didn't tell me. Wow, that's amazing. Yes, but not like an expertise. Just a little just bit. Just a beginner. Just a beginner. Loser. My hidden talent is I can talk like a Kardashian. Oh, it's a talent. It's a talent, you know. No one can be as annoying as I am. Yeah. Yeah. Dah habis. Arik, jangan lari. What's your hidden talent? What's my hidden talent? I think I can cook very well. Really? Yes. Wah, nampak menarik sikit kan? Hidden. No one tak boleh. Okay, what dishes can you cook? Anything. How can we validate that? What's your best dish? My best dish? I cannot tell you. It's hidden. Masak lomak cili api. Yes. I can. Daging selai. Can you cook? I can cook lemak daging selai. Why you never bring to the office? It's hidden. You tak ada choice lah. Kau kena sundul. Kau akan sundul siapa dalam tinker ni? Sundul eh? Ha. Mana sundul? Tak terfikir. Ni soalan Sebi. By the way, disclaimer soalan Sebi eh. Bukan soalan aku. Mona akan sundul siapa? Tak boleh sebab I single. Nak sundul ke ni yang? Sundul ke orang yang dah berpasangan. Tak, sebab I jawab pasal Ahmad. Sundul bos. Mona nak sundul aku. I dah pernah sundul bos dulu. Kita juara. Ini lawak internal. Takut. Okay, Mona nak sundul aku. Okay. Ni apa hal? Oh, kat dalam tingka. Saya kena sondol. Kau sondol lah. Saya nak sondol Syafiq. Kau nak sondol girlfriend Syafiq? Syafiq! Syafiq tak nak masuk. Oh, dia tak nak masuk. Dah lari kat sana. Dah habis meeting ni? Siapa nak sondol aja? Haril, kau kenapa nak melaki apa? Bukan! Dia nak sondol, guys! Dia marah. Dia sekarang yang ajar sekarang ni Arif. Patutnya marah. Arif nak sondol you. I nak you. Dia tahu. Jangan siapa yang kena bijak-bijak. Janganlah nampak sangat aja. Dia dalam mengaku dia reply story ex dia yang Syafa hari tu. Selamat datang. Selamat datang. Rumah tangga anda. Apa ni? Jangan merah muka. Muka merah. Kerja, duduk. Haja dah, kau dah provoke, kau jangan tepuk-tepuk belakang orang tu. Saya bagi konten. Post story. Dia bukan tu balas kat aku, post story, meme macam tu. Reply bodoh je, ha-ha macam tu je. Tak, dia post kat kau ke? Back story dia. Dia. Lagi bahaya babe, kau yang pergi menyudu. Kau yang menyudu. Taklah ha-ha-ha je kot. Kenapa kau tak perlu ha-ha-ha tu? Kau kena ha-ha-ha every day dengan Haja. Tak, aku selalu lupa lawak-lawak. Ini watak Sofia. Siapa curang? Perempuan. Nama perempuan yang paling kuat curang? Amira. Kau tak sebut nama aku.
Asal kau curang lah. Semalam dia text aku. Dia kata, weh tanyalah perempuan yang kau curang sebab aku nak cakap nama kau. Aku setia. Aku setia. Seseorang yang bernama Amira, dia ada ciri-ciri yang kuat curang. Buat curang dia kuat lah. Dengan Sabrina, to be honest. Justification? Sebab bunyi dia tu bunyi curang, Sabrina. Bunyi curang. Sabrina equals tu curang. Sabaran. Aku tak cakap maksud. Itu Sabaria. Sabaria. Mana ada zaman mana, dulu? Mana zaman dulu nama Sabrina? Apa yang zaman dulu? Aku lahir tak ada zaman dulu. Kalau ikut bahasa Arab mana ada nama Sabrina? Makna nama kalau tak punca daripada zaman dulu punya nama. Kan? Tak, lepas tu zaman-zaman Nabi dulu mana ada nama Sabrina? Ada ke? Ada Aisyah. Tak lah. Kita nak cakap pasal curang kan sekarang. Kalau kau cakap sabar dalam bahasa Arab, sab, S-A-B-R. Bukan sabar Sabrina. Mana datang Ina belakang tu kau tambah? Kami, kesabaran kami. Aku rasa logik. Kami yang kena sabar. Nama perempuan yang kau rasa kau curang? Aisyah. Dia tapi ya, nama Aisyah tu dia more tu macam dalam senyap. Dalam senyap yang macam orang kena nampak dia baik tapi sebenarnya dia. Ni ada dua Aisyah kat sini. Siapa Aisyah? Amirul. Tak, ni perempuan. Perempuan lah, takutlah lah. Kenapa tak kena sebelum kawan-kawan? Kawan I? Tak payahlah mention kawan kau. Dua orang tau. Nama dia Nabila. Dua orang. Bella pun. Bella. Bella. Tapi kadang-kadang bukan nama dia Nabila betul. Orang panggil dia Bella je. Tak ada kaitan dengan mana-mana yang hidup dan yang mati. I don't believe so. Alia. Dia ni. You pass the question tadi. Tak, kau balas balik ke dia cakap Aisyah tadi? Dia seorang yang macam nampak macam dia outgoing. Lepas tu orang tak perasan yang dia macam. Outgoing, betul sebenarnya dia betul-betul outgoing. Mungkin orang macam, oh dia outgoing tapi dia cakap je. Tapi dia betul-betul buat. Untuk Alia. Tak, ni yang perempuan kuat curang. Yalah. Okay. Maksudnya dia naik. Like... kuat curang? kenapa kau yang terasa? Dia kata tadi tak ada kena mengiringi hidup dan mati. Kau diamlah. Kau masuk je terus. Dia jawab apa? Nama perempuan kuat curang? Aril Azli. Syazrilia kuat curang. Betul lah. Mana ada nama perempuan Syazrilia? Ada. Anak kau nanti? Ni nak label macam mana ni? Rempit Ina. Ini kan kuat curang. Ina ni. Sabrina. Okay, kepada Ina-Ina di luar sana, ini bukanlah sebuah generalization. But apa nama? Tak tahulah, tak biasalah curang. Tak typical name kalau macam Sarah. Iya ke Sarah? Ni bau-bau ni. Tak beli kan nama ni? Perempuan curang tu tak kira nama tu. Betul tu. Asal dia panggil, nama gelaran dia baby je mesti. Tak kisahlah nama sebenarnya apa. Tapi panggil I baby. Baby ucup. Aku eh, balik-balik aku. Tapi Sabrina nama player, babe. Betul. That is why. Yes. In reality out there, Sabrina player lah. Kat sini dia lain. Kat sini dia tak qualify pun. Cepat. Maknanya saya setia. Aku pakai nama Sabrina tu. Dia lebih kepada Sabria. Sabrina. Gorgeous, quack, quack. What's the purpose of your hidden talent? Yeah. Like, what can you use it for? I can scare kid. Scare kid. Oh, I'm so scared. Don't do that. Stupid lah. Come on, I don't want. I can eat chewing gum without chewing gum in my mouth. Huh? I chew for you. Yes. Then you eat my chewing gum. I chewing your mouth. And then I get your gum. Oh, that's amazing. Quite gorgeous. Set the sample first. Set the sample of chewing the gum. Okay, I can chewing like that but without chewing gum. Wow. With the sound. Yes. Amazing talent. I do that. Your tongue? I'm not biting my tongue. I'm only biting your tongue. I can hide my talent. See, I'm doing it right now. That's my talent. Talent dia cannot be hidden. Gocek Kelantan dah. Cuba Kelantan ke sebelah. Ali talent is scolding people without getting repercussion. Because when people do the update of their gaji late,
PR. They cannot do anything because they are on force. So Ali, oh, internal lah tu saya. Actually, you talking about himself. All my talent is proven already. My kenapa ni English Day Malaysia ke? My my hidden talent. Apa kau punya hidden talent gila? I know. He can pancing. He can take the fish very quickly, you know. What? Easy story. What you have but we don't have is. Yeah, that's my hidden talent. Yeah, I still have my. My hidden talent. Yes, your hidden talent. Slide into my DM, girls. What? Untuk to know your hidden talent or you know your talent. Itu hidden wife, bos. Slide. Aku saja nak pergi jumpa mak. Tukar kereta mahal tukar nama. Betul. Kalau boleh tukar nama, kau nak tukar nama apa? Saya tak nak kalau boleh pun. Sabaria. Kalau kau nak juga. Nama kau cantik. Bila kau nilaikan balik kan, perangai kau macam ni, kau rasa aku elok nama macam ni. Kalau kau boleh rebrand diri kau. Bukan Haikal. Pernah, tapi kalau tanya untuk online, tak pernah. Sumaya. Kenapa Sumaya? Kena Sumaya. Muka aku punya nama apa? Kalau tak kena, Acong. Acong. Kau buat Acong? Acong. Acong. Kau kan kalau kita boleh bagi dia nama lain Zulkifli kot. Taklah kita nak kata Tengku Adam. Nama dia kena dua patah. Tengku Adam. Tengku Adam. Tak boleh. Up sangat. Zulkifli. Tak nak lah. Zulkifli bapak Damia. Modern sikit. Up to my level. Yusof tak kena. Yusof dia muka-muka. Tak. Yang putih. Dia kan putih. Yang tu, tapi tadi aku terfikir nama dia Abdul sesuai tu. Abdul, yang ni. Tak salah, dia Abdul tapi dia Abdul. Abdul Wahab. Tak kisah, dia janji Abdul. Haa kan? Muka kau dapat kena dengan Abdul. Muka. Noah. Kalau Haikal aku rasa. Aku apa? Zamrud. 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 Zamrud lah, Zamrud. Zamrud kena tu. Zamrud kan. Ah, dengan jaket ni kan. Zamrud. Nama abang-abang polis kan. Hisham. Nama abang-abang polis kan. Hisham. Kalau kau boleh namakan dia balik. Belur tu. Bunga-bunga. Melati. Kalau lepas rambut lah. Kalau lepas rambut kan memang belur. Nama orang putih sikit. Jasmine. Ah, ya. Yeah, Jasmine ke Jessica ke? Jessica? Mary. Mariam. Mariam. M-A-R-Y-A-M. Kau tak nama saya buka hati. Tak boleh. Soft sangat. Aku tak soft. Mariam okey. Mariam. Jom gerang. Just. Kalau kita boleh namakan dia balik. Layu ke Chinese? Tiffany. Tak kisah. Ni tu sah Tiffany. Ni Tiffany. Tiffany? Charlotte. Lebih dari Charlotte. Chloe. Chloe ataupun Stacey ya. Wow. Stacey. Kimberly. Kimberly pun sesuai. Mailing. You can act. We know that, but people don't know. Yes, it's hidden. Okay. I have a hidden talent that I can act. I can dance. Wow. Okay. Show us where can we see you dancing and you acting? Oh no. Hey, what's your hidden talent? Wow. I can sing in the toilet, in the shower. English, but because it's international English name. Aku cakap Melayu lah. Nanti aku tak subtitle. Okay, boleh. Buat dubbing dah. Excuse me. Wow. Okay. Squeeze me. Wow. Squeeze me. Eh, half. Half marathon. Itu kini talent lah tu. Ah, boleh lah yang tu ambil yang tu lah. Mari aku yang tangkap talent dia. Tak hidden lah tu kalau aku tahu. Half marathon pace berapa? Slow. 7-8. Slow lah. Tapi half marathon. I don't got any hidden talent. Semua talent aku pernah keluar. Gunung lidah dah ada orang buat? Belum. Semua orang boleh buat. Kau boleh buat?
Oh, boleh lah. Maksudnya bukan hidden talent lah. Ni? Macam mana? Kira hidden talent kan? Ha, okey. Boleh tak, hidden talent lah tu. Tak adalah, sorry lah, tak ada, serius tak ada. Itu bukan hidden talent, semua orang tahu. Hidden talent tu tak boleh share. Apa? Stop right there. Sorry? Your hidden talent. My hidden talent? Yeah. Macam dah tahu? Tak tahu. My hidden talent is I can grab two nasi lemak with one hand. Hey? Talent bro. Can beat later. Two nasi lemak? Okay. Grab. I see. How is that a talent? Ya apa lah, nak kena fikir painting hidden talent tak? We don't know that. Picasso. Jangan nak menipu. Can sell. Yeah. I can draw scenery. I what medium? Oil. Oil. Oil canvas. Oil canvas. Oh. 95, 97. Ah, 95. 95. Rose can vanish from air. Yes. From any effect. Without anyone noticing. Yes. Itu sumpah hidden talent. Macam kau. If you like sitting-sitting kan, you sitting-sitting, borak-borak. Suddenly? Then suddenly, Rose already no found. No found, no found. She's gone. Like, hidden. Yeah. Oh, hidden talent. But when we call, where are you, Rose? Home already. Yeah, I am at Max. Is that my hidden talent? Sometimes also, when you plan to go event with her or a wedding, then suddenly tomorrow, magic. Magic, yeah. Suddenly, she got so many plans. Tapi sambung sundul lah. Sundul. Tak, soal okay, sis. Kalau kau tak ada choice tapi kau kena sundul dalam tingkah. Sundul lah. Menyundul. Kenapa tak ada choice? Kau ada je choice sama ada kau nak sundul atau tidak. Bukan. Dalam tingkah ni kau terpaksa sundul. It's a matter of life and death. Oh, okay. Ah, siapa kau akan sundul? Sundul maksudnya apa? Tiba-tiba sundul. Kau nak sundul siapa? Senang. Terpaksa ni. Live order. Mati je lah. Mati je lah. Kau start tinker je. Kalau macam hero remaja ke aku boleh fikir lagi. Tapi kau start tinker, elok mati. Dalam tinker. Tak. Damia nak sundul boyfriend Sebi. Sebi nak sundul lelaki Damia. Itu je level korang. Okay. Jangan selamat. Wow, sisterhood. Kau nak sundul siapa, Ben? Dalam tinker lah. Ya. Kalau kat luar, senang. Sebelum Haja. Kalau Haja tak ada dalam picture ni. Cakap je lah. Macam mana tu? Tak sabar lah awak ngorak Haja. Awak ngorak siapa? Dalam tingka. Dalam tingka. Itulah yang awak alah tak payah. Takkan Haja yang kena cakap? Usah pernah try? Bukan. Sekarang tu dah lain. Kau nak sondol siapa? Kan lagi seronok cerita pasal pas. Ni kes terpaksa sondol lah. Bukan saja-saja nak sondol. Terpaksa sondol siapa? Apa nama ni? Yaya. Oh, okey. Yaya. Style dia. Yaya nak style dia. Okey, dia nak sondol yang kau? Tak ada. Tak boleh pilih. Semua orang serius, tak ada. Kenapa conversation ni? Astaghfirullahaladzim. Senang, Ba. Banyak choice. Tak ada korang nak sondol aku. Itu je soalan. Aku, Mona Kau, Mona nak sondol siapa? Mona nak sondol siapa? Nak sondol aku. Dia cakap dia siap dah sondol lagi. Mona, berubat, Mona. Apailah aku sondol. Hanjeng! Aku rasa mati, duduk balik, mati lagi sekali. Seko pun tak taste yang dah kahwin. Gani. Sondol. Tak juga. Cannot lah model. Pompom. tak ada juga. Kok sangat kita pergi kat TV. Sebab apa? Sebab dia tak nak sondol aku. Macam sekali lagi siapa cakap kalau nak sondol kat tingkah, siapa lagi rela mati, hidup balik, mati sekali lagi, hidup lagi, 5 kali mati. Pun aku tak ni. Siapa nak ikut? Let's go. Daya, nak sondol siapa? Aduh, lagilah. Daya dah single. Siapa kata? Pada ahli-ahli tingkah yang ingin mencuba Daya, sorry, taken dah. Bye. Jumpa lagi raya tahun depan. Kau break dah. Kau dah break. Masalah dia, lelaki orang satu hal. Tak elok lah tu. Itu je masalah dia. Kalau elok tak Kalau elok, okey. Soalan serius. Betul ke suami-suami kat tingkah ni semua buruk? Dah.
This week on Life at Tinker. Who's that Pokemon? This week on Life at Tinker.